Oke, assalamualaikum, selamat petang semua. Waalaikumsalam. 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 Oke, alright, sumber dari dia, grup tangan ini. Mana yang lain ini tapi, oke, 26 tu lah. Seorang tak hadir ini, jaga kawasan. Budak-budak nak masuk kan. Okey, tapi tak apa. So, kita akan start dengan kelas kita hari ini. Saya harap awak semua ready. Saya harap awak semua berada di college lah. Ada yang kata dengan saya minggu lepas tak balik college eh. Lukman tak balik eh, Lukman. Ya, Miss. So, duduk rumah lah. Okey. Alright. So, hari ini kita akan masuk kepada chapter kedua. Saya rasa last week yang awak, saya tak tahulah kan, mungkin last week yang saya snap tu, awak dengar perutusan menteri, apa PM kita yang boleh rentas tak rentas tu eh. Itu yang tak boleh fokus dengan kelas saya eh. Adakah sebab itu? Ya, Puan. Okay. Okeylah, lepas saya kata, kenapa dia orang ni macam tak fokus kan? Lepas tu saya kata, oh patutlah pukul 3 tadi ada tu. Husband saya pun senyap, ini dia tahu saya ada kelas kan. Mungkin dia tak nak share the news. Okeylah. Okey, tapi apa yang saya boleh cakap, set your priorities right lah. Okey, saya tahu itu adalah satu benda yang menggembirakan hati awak. Semua orang lah, semua orang. Saya pun gembira dengan boleh rentas kan. Tapi kalau kita ada kelas time tu tak perlulah kot awak nak beria-ia sangatnya bersungguh-sungguh walaupun mungkin adik-beradik awak semua tengah bersorak kan. Awak still lagi dengan saya dekat sini tengah kelas kan. Patutnya macam tu lah. Okay. Jadi saya tak tahu lah kalau awak ingat apa yang kita belajar pada chapter 1 iaitu last week tu. Kita belajar tentang introduction to structure. Of course, awak kena tahu apa itu structure. Awak kena tahu apa itu to that load dengan live load. Saya tak share recording kan? Okay. So awak kena tengok baliklah kepada slide yang kalau saya ada share tu. Sejujurnya saya cakap, slide kedua dan ke atas ni, saya tak ada slide tau sebetulnya. Satu hilang, kedua saya dah fikir reference book ada. Okay, satu reference book ada, satu hilang, dua reference book dah ada, tiga sebab dia full of calculation. Okay, kalau saya nak buat apa, saya nak buat apa? Saya nak tunjuk gambar rajah je lah kot. Gambar rajah lepas tu lah saya juga kena conteng, betul tak? Kena conteng untuk bagi awak faham. So, I don't see the necessity for me to make a PowerPoint presentation. Okay. Di chapter 2 ni, statically determinate plane thrust ni, kalau awak masih ingat lah, apa itu statically determinate, apa itu statically indeterminate dan apa itu unstable. Yang saya bagi tahu last week, saya dah tak akan sebutlah as di statically determinate. Okay, macam mana nak cari statically determinate ni? Itu ada equation dia, statically indeterminate. Apa beza statically indeterminate dengan statically indeterminate ni, SD dengan SI, dan satu lagi adalah unstable. Tak apalah, saya ulang sekali lagi untuk awak bagi faham betul-betul. Memandangkan last week pun saya, salah saya lah sebab saya tak ada writing pad ni kan, susah lah nak faham betul tak. Okay, bila kita bercakap tentang structure, bila kita bercakap tentang structure, awak perlu tahu awak nak analisis structure apa. Elemen apa? Structure bangunan lah. So, elemen-elemen yang menjadikan dia satu bangunan, awak nak analisis apa? Awak nak analisis dia punya lantai ke? Awak nak analisis dia punya dinding, slab, slab tu lantai lah. Dinding, slab, kolom ataupun beam. Dalam mata pelajaran MOM, Mechanic of Material, awak belajar lebih kepada beam. Okay, siapa yang kelas saya for sure akan bagi tahu awak equation ini. R is equal to 3N. R is greater than 3N ataupun R is less than 3N. Ini dipanggil unstable. Kalau, itu adalah
ini adalah statically determinate, ini statically indeterminate, ini adalah unstable. Okey, saya yakin juga Dr. Khairi, Dr. Azim, Tuan Haji Jahaya ada bagi tahulah benda ni. Satu beam, pin support, roller support, ini akan jadi 1, 2, 3. So R is equal to 3, N is equal to 1. So kalau awak plug into this equation, is dia akan jadi 3 sama dengan 3. So structure ni adalah statically determinate. Laju sangat ke saya pergi? Boleh je pun. Okay, boleh je eh. Ini adalah basic sangat awak. Kalau awak tak faham ini, bermaksud awak tak tahu apa yang awak belajar dalam UMM. Oh, it's a bold statement there. Tapi apa yang boleh saya kata adalah macam itulah. Awak kena tahu structure, gambar rajah yang awak nak analisis tu terjatuh dalam SD, SI ataupun stable. Kenapa? Jadi beza ke tiga-tiga ni kalau saya nak analisis guna equation yang saya belajar selama ni untuk structure yang SI dan unstable, tak boleh ke? Tak boleh. Total force is equal to zero, total moment is equal to zero, only applicable for structure that is statically determinate. Sebab tu saya tekankan kenapa awak kena check dulu benda ni sebelum awak menjawab soalan. Ini adalah untuk beam. Belakang cerita lah. So sekarang kita dah masuk analisis. Senior-senior sekalian. Analisis untuk truss. Okay, bukan lagi beam. Beam dalam MOM. Kalau awak tak ingat, refer back to your notes lah untuk MOM. So kalau dalam analisis struktur, structural analysis, awak akan analisis lebih kepada truss. Yang macam saya cakap hari tu, daripada chapter 2 sampai chapter berapa yang 5. 2 sampai 5 awak akan belajar pasal truss sahaja. Okey, apa itu truss? Ada siapa-siapa boleh beritahu tak apa itu truss? Apa itu beam? Beam adalah sebatang sebatang elemen, boleh saya cakap macam tu eh. Satu elemen yang menahan load, beban daripada lantai dan agihkan load itu kepada kolom. Kalau truss pula? Kerangka. Macam mana pula? Ha? Kerangka. Macam mana pula gambar rajah dia? Kalau saya kata, okey, ini biasalah saya kan beam satu line je kan, beam dia kan. Okey, ini beam. Kalau kerangka, kalau macam ni, jadi kerangka ke tidak? Kerangka, truss, dia adalah segitiga. Kalau awak jumpa dua campang macam ni, bukan. Dia akan membentuk segitiga. Okey, mana dia punya support, tak kisahlah awak letakkan sini ke sini, dia tak kisah. Okey, itu adalah truss. So, a combination of these triangles will become either it is simple truss, complex truss ataupun awak punya compound truss. Should I stop? Saya rasa saya ada. Okay. Kalau awak nak refer kepada buku yang kawan awak share, saya tak ingat siapa member awak yang share tu. Awak boleh refer kepada chapter 3, Analysis of Statically Determinate Truss. Okay. Dekat sini, memang follow, kalau awak tengok lecture plan, follow follow subtopik dalam buku ni lah. Okay. Awak akan kenal common type of trusses, classification of trusses, kemudian method of joint, zero force, method of section, semua tu. Okay, berbalik kepada sini. So, bila awak nak belajar pasal truss ni, awak kena juga tahu truss ini adalah static, SD, SI ataupun unstable. Guna equation mana? Bukan lagi equation R is equal to 3N. Dia menggunakan equation baru iaitu M plus R is equal to 2J. M adalah number of member, R reaction support, bukannya external forces, jangan ambil kira external forces. J adalah joint. Andai kata truss dia berbentuk begini, saya bagi simple lah, macam tu lah simple. So member 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. M is equal to 7. R of course lah situ 3, tak payah kira. Tak apa, awak tengok tu pin, awak tengok tu roller 3 lah. Joint
Ni join. Join lah. Yang ada sambungan. Satu, dua, tiga, empat dan lima. So J is equal to 5. Awak plug into this equation. M 7 campur 3 darab 2 darab 5. So 10 sama dengan 10 kiri dan kanan adalah sama. So awak boleh analisis structure trust ini menggunakan statically determinate punya analisis yang kita akan belajar. Okay. Ada berapa method macam yang saya tunjuk tadilah. Kalau dan tengok, dia ada 3 method. Method of join, method of section, method of inspection. Madam, kita nak ajar, kita nak belajar method-method ni untuk cari apa, untuk analisis apa. Method-method ini awak nak cari dia punya internal forces. Dalam mekanik bahan MOM, awak hanya belajar sampai awak cari dia punya stresses, betul tak? Satu beam, berapa dia punya stresses? Rumus stress adalah sigma is equal to takkan tak ingat kot? P over A. Ini stres pada surface, sama ada dia adalah shear, adalah normal. Kalau stres in beam, macam mana pula dia punya equation? Sigma juga. Sigma is equal to my over I. Dok ingat ke? Ambil balik. Okay, so itu adalah beam. Okay, awak nak tahu dia punya stresses. Tapi untuk analisis rotor, awak nak cari dia punya internal forces di dalam ni. Apabila satu external force dikenakan pada point A lah, okay, pada point A. Satu external force kena pada point A. Apa akan jadi pada kerangka ni yang ada join-join sampai berapa tadi? 5. Okay, so itu yang awak nak analisis dalam chapter 2. Menggunakan 3 method. Sama ada awak nak guna method of join, method of section ataupun inspection method. Saya boleh bagi tahu dua method terawal itu panjang calculation dia. Bukanlah panjang, dia simple tapi dia banyak join lah. Kalau fikir method of join ada berapa join tadi? 5. So join A, join B, join C, setiap tu ada dia punya equation of equilibrium. Kalau method of section pula awak nak ambil section mana. Method of inspection yang paling saya nak awak kuasai lah. I want you to really understand the method of section, how it is going to effect in your calculation later on. Sebab apa? Dalam chapter-chapter seterusnya, awak nak kena tahu ni internal forces sebelum awak boleh proceed untuk another calculation. So takkan awak nak guna method yang section, method of join, lambat. So method of inspection dia paling senang. Paling pening mungkin. Okay. So setakat ni ada apa-apa soalan? Jelas tak dengan saya punya penerangan? Jelas puan. Jelas. Alright. So sini awak boleh tengok lah dia punya common types of stresses. Awak boleh, kalau saya boleh tunjuk lah. Okay. Scissors lah. Yang sebab pun chamber fin lah, hour lah, warren, macam-macam boleh jadi. Dia kena jadi segitiga. Okey, dalam pada segitiga. Okey, yang lebih dah saya cakap pasal projek awak. Okey. Kalau awak tengok sini. Tengok mana sini. Kalau awak tengok sini kan, kalau awak tengok lecture plan pun, saya agak macam keliru juga dengan lecture plan awak ni. Saya rasa saya akan ajar dulu zero force member, baru kita akan masuk kepada method of join, method of section semuanya. Belajarlah dulu basic, betul tak? Daripada kita macam, saya pun pelik kenapa macam ni. Tapi tidak mengapa, kita proceed sahaja. Okay, so zero force member. Macam kita tengok sekarang ya.
kita ambil lah satu benda dia lukis kat situ, kita ambil sahaja, tak payah saya lukis lagi. Okey. Sure, start. Kalau boleh awak tengok yang ni, fan ni. Okay, trust fan yang di ni kan. Zero force member itu, dia, structure ni kadang-kadang nak menjadikan dia segitiga kan. Nak menjadikan dia segitiga. Nak menjadikan dia segitiga. Kadang-kadang sampai satu tahap di mana structure tu tak perlu pun member tu. Bermaksud tak ada force akan berlaku dalam member tu. Sebagai contoh, awak letak sini roller, saya letak sini pin support. Lepas tu adalah satu P kat sini. External force. Okay, external force. So sekarang saya kena membiasakan diri memberitahu awak bahawa ia P itu adalah external force. Saya takut awak keliru jugalah nanti. Okay. Bila external force P ni bertindak pada point C. Pada point C, equilibrium kan? Point external force bertindak ke sini. Internal force, dia mesti counter daripada arah P yang ni lah. Jadi internal forces ini bertindak ke joint ini, bertindak ke joint ini mungkin ya. Saya bercerita ni kemungkinan. Dia akan apa lalu, okay, member BC, lalu member AB, tuk-tuk-tuk dia akan tinggi ke sini. Dia macam litar lah kalau awak biasa belajar, biasa tengok elektrik kan, berminat dengan elektronik ke apa. Dia macam litar. Arus elektrik tu lalu daripada point C ke point B, tuk-tuk-tuk dia point D. Dia tak lalu pun member AF ni. So ini boleh consider sebagai zero force member. Tapi kenapa kita letak kat situ? Untuk menjadikan dia thrust. Kan thrust itu combination rangka yang membentuk segitiga. Jadi kalau tak ada benda ni, takkanlah dia tengoyang-oyang macam ni je. Sini apa tadi? Sini roller. Takkan macam tu, tak lawa. So terpaksalah dia letak lagi satu segitiga kat situ. Okay, macam ni juga mungkin P itu berlaku di sini. Okay, dia pun lalu dekat sini, lalu dekat sini, lalu dekat sini, lalu dekat sini. Dia tak lalu pun dekat sini. Kemungkinan, saya cakap kemungkinan. So benda ini boleh dikatakan zero force member. Okay, saya dah silap. Kenapa saya buat kat situ? Saya mesti buat all confused. Sini mungkin tak mungkinlah jadi zero force. Kalau sini zero force, sini mungkin tak mungkin. Dia bukannya awak jangan cakap, oh sebab dia symmetric kan metal. So kalau sini zero, sini pun mestilah zero. Saya tak boleh jawab dia sebab kita kena tengok dia punya condition. Sini ada pin, sini roller. Dah lain. Hujung ni pin, kalau hujung ni roller mungkin. Okay, memandangkan kemungkinan itu mungkin berlaku. Okay, so macam mana nak cari zero force itu? Dekat sini ada dinyatakan macam mana awak nak cari zero force. Sabar nak. Ada baca tak buku ni? Okay. So buku ni ada menggunakan M tu sebagai B. Tak kisahlah awak nak denote sebagai B ke N ke awak not apa-apa je lah. Cuma yang perlu tahu macam mana nak guna lah equation tu. Okay, dekat sini ada pelbagai kes lah. Cuma saya boleh bagi tahu yang macam saya beritahu tadi. Dan satu lagi, saya faham. Bila kita baru bermula kan, nak baca kes ni mungkin kita nak tak nak je menyatakan bahawa itu adalah zero force member. Okay, macam ni lah. Macam yang saya cakap dalam awal-awal tadi, slide tadi. Ada satu force kat sini. Awak rasa zero force member dia berlaku mana? Kita mungkin tak tahu macam, kalau nak belajar pun tak lagi macam mana kita nak agak zero force member kan? Dia menyatakan, kalau ada thrust macam ni kan, dia dan joint, kita tengok pada joint yang tak ada external forces. Okay, saya ulang. Macam mana nak agak zero force member tu, awak tengok pada joint yang tak ada external force. Macam sekarang, external force hanya bertindak pada joint B kan.
Jadi joint C tak ada apa-apa external force. So ini boleh consider sebagai zero force, ini boleh consider sebagai zero force. Adakah ini pun boleh? Awak kena tengok. Nah, ini saya kata kena tengok. Bila point P ini berlaku sini, point P ni nak mengalir ke mana? Mungkin dia mengalir ke sini, mungkin dia mengalir ke sini dan juga di sini. Sebab tu awak kena proceed dengan calculation tiga meter tu tadi. Pada awalnya, okay, awak assume ini dua adalah zero force member. Fine. Okay. Kalau nak kata ini zero force pun boleh. Cumanya awak kena consider lah ini ni ada tak member lain untuk dia ambil aliran dia tu. Ada tiga kan. So mungkinlah BF akan ambil dia punya force. BD akan ambil dia punya force. Akan ada internal force. So sini pun akan jadi zero force member. Join ni tak ada external force. So macam ni, ini zero force, ini zero force. Yang C ni pun sama, tak ada external force, ini zero force, ini zero force. Adakah ini jadi smiley face? No. Okay, so itu maksudnya. Awak tengok pada join yang tak ada external force. Tapi kalau semua ada, semua ada possibility yang semua akan ambil force tu. Okay. Setakat ni boleh? Boleh, Puan. Boleh, Puan. Okay, alright. Itulah zero force member. Saya tak nak pergi apa detail sebab awak boleh baca satu hal. Keduanya, memang susah untuk kita bagi tahu. Saya pun kadang-kadang teragak-agak, adakah ini zero force? Apa yang membuatkan saya yakin zero force bila kita tengok calculation nanti. Okay, tapi kalau mata rampang sekarang memang lah boleh saya kata ini zero force. Apa AB zero force, AE, CD dengan BC. Okay, so force dia akan mengalir pada BE, BD dengan ED sahaja. Okay, alright. Sampai tahap tu saya dah bagi tahu zero force. Apa lagi yang penting sebelum kita masuk calculation? Okay. Bila awak tengok, ingat tak dulu masa mekanik material tu, kita ada satu bar. Slide pertama, awal-awal lah chapter 1 tak silap saya. Dia ada gambar macam macam ni. P ke bawah P. Ini akan ada dalam keadaan. Material ni akan berada dalam keadaan. Tension. Yes, exactly. Tensile ataupun tension. Sama juga kalau yang macam ni, yang apa pergi ke dalam akan berlakunya compression. Okay. Sekarang, awak nampak arrow ni keluar kan? Macam ni kan? So, ini adalah tensile. Ini masuk ke dalam compression. Ini adalah external force. Ini adalah external force. Akan tetapi, internal force, kalau boleh saya zoom in. Boleh tak saya duduk dulu? Bila kita bercakap tentang internal force, awak tengok sini dia punya P nak yang tak lawa. Okay, P, external force dia tolak ke bawah. Internal force dia sebetulnya cuba menolak ke atas pula untuk dapatkan equilibrium tu. Apa yang pergi ke kiri mesti sama dengan apa yang pergi ke kanan. Okay, yeah, ini bukan arrow yang sama macam tadi saya tunjuk. Ini kalau katakanlah satu elemen, apa yang ke kiri mesti sama dengan apa yang ke kanan. Kalau awak tengok ni akan jadi compression lah, betul tak? Tapi kalau kita zoom in, oh, tadi zoom in lah. Zoom in, arrow kecil ada kat situ dalam elemen itu yang menolak keluar. Okay, dia terbalik. Saya bagi tahu awal ni sebab apa? Sebab later nanti awak akan buat trusses ni, arrow dia akan jadi terbalik. Awak kena faham, yang biru ini adalah external forces. Yang hijau ni yang awak nak cari itu adalah internal forces yang memang kita akan cari. Memang kita akan baca. Okay, beres. Sebab tu kalau nanti awak jumpa truss, katakan sini point. Macam tu lah eh. Dia punya arrow macam ni.
Yang aero sama tadi ya. Yang aero merah ini, ini adalah compression. Membawa nilai negatif lah. Okey. Yang menolak ke dalam ni, ini adalah tensile sebetulnya. Okey, yang bernilai positif. Ha, kena tulislah value. Let's say lah nanti awak jumpa sini 20 kilometer akan membawa maksud negatif 20 kilometer. Tapi metode dia error dia keluar. Jangan salah faham yang ini. Ingat gambar rajah ni. Yang awak nak cari adalah internal forces. So, songsang dengan apa yang awak belajar dalam MOM. Okay? Boleh? Nak pergi ke contoh dah ni? Boleh ke? InsyaAllah boleh pun. Okay. So, kita pergi contoh paling mudah lah. Mula-mula kan? Boleh zoom out lagi? Okay. Okay. So, saya pergi lukis kat sini lah ya. Satu simple truss lah. Janganlah. Okay. Satu simple truss. Ini point A. Alamai. Dah kenapa? Sekejap lagi dulu. Tolonglah. Alah, ini macam kalau physical class tu tiba-tiba pen tak ada, tak ada dawat dah ni. Sabar ya. Made in China lah katakan. Ah, sudah. Takkan tak boleh kot. Saya kadang-kadang nyampah dengan Bitdefender tu, antivirus. Siapa guna Bitdefender ni? Ada yang guna ke? Saya rasa sejak saya install Bitdefender, bukan saya lah, Dato' University kan. Sejak dia orang minta apa upgrade buka kepada Bitdefender, saya rasa laptop saya makin hang. Dia tak orang kata sensitif. Sabar ya, you all. Kejap boleh tak? No. Aduh. Macam mana ni? Dia tak detect dah ni. Itu malam-malam pun. Kita kena malam-malam pun dengan benda ni. Mana dia tak ni? Haa, kita boleh main. Not to scale lah eh. Saya lukis ni biasanya memang tak not to scale lah. Okay, dekat point B. Sedikit ni kan. Ada dua external force iaitu 15 kN dengan 5. Okay, 15 lagi. 15 kN. Ini point B. Ini dua.
point A pin dekat point C adalah roller. Tinggi dia adalah 3 meter. Jarak antara ni 4 and 2. Soalan dia adalah find the satu eh. Find reaction support. Of course, setiap ada reaction, apa setiap ada support mesti kena cari. Find reaction support. Yang kedua, kena cari internal forces for all member. F ni forces eh. Kalau saya tak tulis lah. In all member. Okay. Untuk pertama tak perlu saya tunjuk. Saya dah sini-sini, itu tanggungjawab saya lah untuk menunjukkan ni. Okay. So sekarang, bila ada benda macam ni. Trust eh. Trust, simple trust. Jangan anggap ini adalah static legitimate. Selagi mana awak tak check dia punya M plus R is equal to 2J. M plus R is equal to 2J. Sebab dalam final, dalam test mungkin lah. Okay, test 1 awak akan masuk sampai chapter 3. Test 2, 4, 5. Final semua. So awak dah tak tahu ini soalan untuk statically determinate ataupun statically indeterminate. Betul tak? So to be safe, you have to check whether that question is M plus R, whether the question is statically determinate or statically indeterminate. That implies also when you do a example exercise in your reference book. Chapter tu mungkin cakap statically determinate tapi mungkin dia nak twist ke apa ke, tersalah letak question, to be safe. So M is equal to 3 plus R is equal to 3. Kita tak tahu lagi kan? So 2, J, 3. So 6 sama dengan 6, hence this is statically determinate. Bila statically determinate, awak boleh guna total force is equal to 0, total moment is equal to 0 untuk mencari reaction support dan juga analisis internal forces. Okay, boleh. Okay, dalam chapter seterusnya nanti awak akan jumpa statically indeterminate di mana awak tak boleh guna equation ni. Not applicable. Macam juga BIM kan, yang masa saya MOM ataupun pesara lain bagi tahu, bila statically indeterminate SI, awak tak boleh guna total force is equal to 0. Okay, dia kena guna another step, another example, another method. Okay, so kita dah confirm bahawasanya structure ni kita boleh guna total force is equal to 0. So carilah dia punya moment, dia punya reaction support. Macam biasa, jangan rasa lain macam lah. Okay. Reaction support pin ada dua. Kita panggil sini RAY, RAX dan RCY. Sebelum ni possible awak akan letak ini zero kan, sebab hanya pada X axis saja. So beam for, so force yang mungkin akan berlaku adalah ke atas ke bawah saja. Tapi sekarang ini adalah trust. So RAX tu mungkin, kemungkinan besar bukan lagi zero. Okay, so awak kira lah. So paling mudah sekarang saya ambil, kalau tengok sini, RAX sama dengan negatif 15 kilonewton. Sebab apa? Ada 15 kilonewton yang bertindak ke kanan. So ini sepatutnya kena ke kiri. Okay, so ini akan jadi plus lah. Faham tak perubahan itu? Madam, kalau ulang sekali lagi boleh? Okay. Okay, mana dah? Okay, saya cakap ke kanan tadi RAX. Tapi sekarang kita tak boleh assume RAX itu kosong sebab ada 15 kilometer bertindak ke kanan. So saya mungkin boleh tulis sebagai negatif 15 kilometer. Ataupun kalau saya ubah arrow dia ke kiri, ini akan jadi positif. Faham tak kenapa? Faham?
Okey. Boleh eh? So sama ada awak nak tunjuk arrow ke kanan RAX sama dengan negatif 15 ataupun awak nak tunjuk arrow ke kiri RAX sama dengan 15. Either way. Okey, kalau awak tulis arrow ke kiri negatif 15 itu bermaksud RAX itu sebenarnya ke kanan. Dia songsang dengan apa benda yang ni. Negatif tu menunjukkan dia songsang dengan arrow awak. Okey. So diharapkan situ jelas ya. So sekarang saya prefer tunjuk je terus dia punya arrow tu ke kiri ke kanan. So tak payahlah kira, kalau nak kira pun tidak mengapa. Total fx is equal to 0. So rax is equal to dah biasa rax equal to 0 kan. Rax plus 15 kilonewton, tulis dia punya unit to be safe, is equal to 0. Hence your RAX is equal to negative 15 kilometer yang membawa masuk dia ke kiri sebetulnya. Okay. Settle yang tu, kita pun buat untuk RAY. Okay, RAY pula macam biasa, total FY is equal to 0. Ini yang saya masukkan. Awak boleh guna total force is equal to 0 untuk cari reaction support. So, FY eh. Okay, RAY tambah dengan RCY tolak dengan 15 kilonewton sama dengan 0. So tak boleh solve kan? So kita akan proceed menggunakan equation counterclockwise sama dengan 0. Rindu tak dengan benda ni? Okay, so awak nak ambil kat mana? Awak nak ambil dekat point A ataupun awak nak ambil kat point C? Either way boleh. Jangan ambil dekat point B. Sebab point, sebab kita nak cari RAY dengan RCY. Awak kena matikan salah satu unknown. Jadi saya ambil kat A lah. Denote kat situ. Moment yang kita pivot dekat A. Bukan moment at A. Moment yang kita ambil dekat A sama dengan kosong. So sini kita pegang thrust tu, kita pegang dekat point A. 15 kilonewton memutarkan thrust ini counterclockwise. Positif lah. Clockwise. So dia akan jadi negatif. Memutarkan dia clockwise. Okay. 15 kilonewton, moment is equal to force darab length perpendicular dengannya. Okay, so 15 kilonewton kita nak darab dengan force yang perpendicular dengannya. Mana 3 ke 4? Okay, 3 meter. Awak jangan ambil 4. Perpendicular. Okay, so apa lagi? Okay. So kita pun beralih kepada sini. RCY memutarkan thrust itu counterclockwise. So plus RCY darab dengan apa ya? Jarak yang mana? 6 meter. Baiklah, saya jawab sendiri. 6 meter. Daripada sini ke sini. Nampak kan? Okay. So, ada lagi. Ada 15 kilometer ni memutarkan clockwise. So, kita akan tambah. Tolak 15. Alhamdulillah, kilometer. Darab dengan, bau dia. Okay, 15 darab dengan perpendicular dengannya. 4 meter. Is equal to 0. Hence your RCY berapa ya? RCY dapat dalam salah ni. Berapa? Kilometer berapa eh? 17.5 dia. Betul, 17.5 kilonewton. So RCY sama dengan 17.5 kilonewton. Awak plug into this equation, hence your RAY is equal to
2.5 lah kan? 2.5. Ah, 2.5 positif ke negatif? Negatif. Positif. 2.5 kilometer. So, settle untuk part 1. Di mana awak awak dah boleh cari reaction spot. Senang kan? Jangan lupa, moment is equal to force darab length yang perpendicular dengannya. Ini baru segitiga yang satu, thrust satu je. Kita panggil singular lah, singular thrust kan. Ke kuda yang tiga sudut je. Sekejap lagi kalau bersepuluh sudut, tiba-tiba external force tu dekat ujung, jangan pening. Perpendicular. Tak kira lah dia jauh mana pun. Unless kalau dia yang jenis duduk dekat reaction support lah, awak kena tambah lah setiap satu tu kan. Tapi kalau yang duduk atas, awak kena tengok perpendicular dengan ni sahaja. Okey. Yang ini saya kena lukis gambar rajah bersor-sor untuk memahamkan. Pendek-pendek kecil-kecil macam tu pun saya bersakit kepala tengok. Ya, saya pun cadangkan kepada awak kalau method of inspection lah. Kalau sekarang ni mungkin method of join dengan method of section boleh lagi. Method of inspection tu yang kita terus tulis kat situ semua, itu memang saya suggest awak lukis besar-besar lah. Dalam exam pun kalau boleh bagi saya yang besar-besar punya, senang saya nak tengok. Berapa dah tadi? Sini 2.5 kan? Okay, sini 17.5 kilometer. Okay, jarak dia pula 4.2 4 meter 2 meter. Awak nak kena cari internal forces yang ada di member AB, member B, AB, BC. Okay. Menggunakan, sekarang kita akan belajar kepada method of join. Dalam menggunakan method of join, di setiap join lah awak ambil untuk calculation. Okay. So bermulalah perjalanan awak. Okay. Ada? Ya, saya. Organisme tu memang positif ya? Apa tu? 2.5 positif. Ah, itu saya tanya sekejap eh. Okay, kita check balik. RAY tambah RCY. RCY tambah dengan 17.5 tolak dengan 15 kilometer sama dengan kosong. RAY. So kalau sini awak tolak terus, ini akan jadi 2.5. So kalau pergi sebelah sana, awak akan jadi negatif 2.5 kilometer. Yeay, pandai. Siapa yang tanya tu? Terima kasih. Okay, negatif 2.5 itu bermaksud dah songsang lah dia punya arrow ni. Okay, terima kasih dia sebelum saya pergi jauh dengan berada dalam kesesatan. Okay, boleh eh? Turun ke bawah. So, saya kena cok dah buat sini. Salah dia punya ni. Salah arrow. Okay. So, dah ada macam tu, kita akan pergi join by join. Awak ambil dulu join A. Lukis apa yang ada di join A. Free body diagram. Join A, kita ada satu member iaitu A, F, A, C. Kita ada dua member. So, jadi takut nak menulis F, A, B. Dan kita ada support reaction turun ke bawah 2.5 kilonewton. Ada mana ni? Ada? Okay. So sekarang tugas awak berapa dia punya sudut? Berdasarkan segitiga yang besar ini. Guna konsep ini sin cos tan tu. Okey. Boleh tahu tak berapa sudut dia tolong kira? Takut
takut saya salah lagi calculation. Oh, satu lagi force. Ha, iaitu 15 km ke kiri. Horizontal eh. Saya nampak ni saya ingat ni. 15 km. Jangan lupa. Dekat sini ada, kita biasa buat bin kan. 15 km. Okay, berapa theta? Okey. Taklah. Kita KAB dulu. Kalau ni, kan lama-lama nak tunggu awak cari ni. Masalah pula saya. Balik pukul 5 je lagi. Okey. So sekarang. Semua yang ada pada joint, awak lukis balik. FAB mewakili member AB. FAC mewakili member AC. Mungkin persoalan bertanya-tanya, kena ke kita arrow keluar? Kenapa tak boleh arrow ke dalam? Boleh, tak jadi masalah sebetulnya. Okay. Bila, tapi macam yang awak cari reaction support lah, bila awak dapat jawapan, awak kena make sure awak boleh invertkan dia, terbalikkan dia. Kalau dia membawa nilai negatif, itu bermaksud dia menghala keluar. Okay, tak jadi masalah. Cuma bila kita dah ambil pada satu point, kita biasa buat arrow keluar daripada elemen itu yang mewakili positive value. Okay, so sekarang total force is equal to zero. Dia tak ada moment lah sekarang, dia total force is equal to zero. Macam mana awak nak cari FAB dengan FAC? Buatlah satu-satu. Fx is equal to zero. Negatif 15 kilonewton. 15 kilonewton. Yang turun ke bawah itu pada paksi Y. Jangan ambil. Okay, FAB dengan FAC. Okay. Kita ambil FAB dulu. FAB plus FAB. Sin constant cos theta. Tambah F, kenapa saya pergi ke suara macam tu? FAC is equal to 0. 15 kilonewton tambah dengan FAB. Cos theta, cos sebelah hipotenus. Sebelah hipotenus. Hipotenus ni berapa? 3, 4, 5 meter lah, ya tak? Betul ke? Siapa yang boleh setuju dengan saya? Hipotenus, takkan tak tahu saya ikut? Betul. Okay. So, FAB, cos theta, cos sebelah hipotenus. Sebelah hipotenus bermaksud 4/5. Okay. Tambah FAC is equal to 0. Tak soh juga. Kita kena proceed dengan total force Fy is equal to 0. So Y negative 2.5 kilonewton tambah FAB sin constant sin. Ini Y, walaupun saya tak tulis tapi itu adalah axis yang biasa kita tengoklah kan. Ini Y axis, ini X axis. So sekarang FAB ni sudut dia berada di sini. Kita nak cari FAB pada paksi Y. So kita resolvekan dia pada paksi Y. Sin lah, sin tentang hipotenus, tentang 3/5. Ada lagi force? Tak ada. Is equal to 0. Hence your FAB is equal to 2.5 darab 5 bahagi 3. Dapatlah 4.16661.2. 4.2. Negatif, positif, positif. 4.2 kilonewton. Saya syok sendiri ke? Tak apa. Alright.
So, kita dah ada FAB. Bila kita dah ada FAB, awak masukkan dalam equation FAX ni untuk cari FAC. Tak ada kata pilih. So, hence your FAC is equal to, tolong kira. Ada jawapan sebetulnya. Okeylah. FAC adalah 11.6 kilometer. Setakat ni, ada soalan? Tak faham, tanya je. Ada. Okey, faham eh? Okey, alright. Kalau faham, saya nak bagi penerangan seterusnya. Okey, macam yang saya cakap, macam yang saya cakap sebelum ni, awak nak kena tahu, okey, aero ke dalam, keluar, detention ke, compression ke. So, sekarang FAB dengan FAC ni, dia tension ke compression? Kalau boleh kita tengok balik ke sini eh. Gambar rajah ni. Tak pasti ada jawapan kat sini. Okay. Kita zoom. Kita tak nak benda ni. Okay. Yang dah tadi yang awak dapat tu, yang apa kata, FAB tu, FAB 4.2. Kita aero macam ni kan tadi, sebelah. Di sebelah sini, dah satu member. Orang kata satu line. Kalau sini ke masuk, macam saya cakap ni supaya orang, kalau sini aero dia macam ni, dia kena songsang dengan yang sebelah sini. Okay, janganlah awak dapat aero ni member AB, awak buat sini aero macam ni, kat sini pun macam ni, bukan. Okay, sebab kita dah potong macam ni tau, kita dah potong macam ni tadi. Jadi, dia mirror aero ni. So, kalau awak tengok, aero ni tolak ke dalam. Bermaksud, sun. So, berapa ni? 4.2. 4.2 kilometer T. Tensile tension, janji dia adalah bernilai positif. Okay. Boleh? Boleh. Okay. Macam tu juga untuk yang AC. AC dapat berapa? 11.64. 11.6. 11.6 lah yang saya ambil kilometer. Pun tensile. Iaitu positif. Awak nak letak positif sini. Okey, tidak mengapa. Okey, sekarang. Madam. Hello. Hello. Ya, ketua kelas. Eh, tidur kau, bangun! Kelas habis dah! Bangun! Madam mute.
Haa, tak lagi weh. Amboi. Dan kita ngajar tak ada pula suara dia excited macam tu kan. Dan kita tak ada tu lah dia macam tu. Okay, so sampai mana saya terlost tadi? Tensai. Haa, tensai yang jauhnya. Jauhnya saya dah bebel. Okay. Sekejap, tensai yang mana tak tahu tu. Tensai yang mana? Yang sini ke? Yep. Yang bawah ada. Yang ni? Ah betul. Join C ni saya dah, you all tahu kan macam mana? Dah ada saya, okey lah saya ulang balik lah. Okay, join C. So join C, awak akan, kalau ada lost connection beritahu lagi ya. Pernah saya bebel. Okay, so join C dekat situ macam yang awak buat dekat join A tadi. So awak boleh guna equation. Tapi sekarang, awak sedia maklum tak? Awak nampak tak dekat sini? Awak guna, awak bermula dengan total fx is equal to 0. Tak solve problem awak. Sebab apa? Ada dua unknown. So setiap kali kalau awak jumpa ini untuk tips untuk mempercepatkan perjalanan awak lah untuk calculation. Setiap kali awak jumpa yang ada incline, awak terus je ambil yang orang kata apa? Bermula dengan total fy is equal to 0. Okay, kalau awak ambil total fx, nah, macam inilah jadinya. Kalau unknown tu yang satu lagi pada fx, nah, kalau satu lagi unknown pada fy pun sama je. So kita kena faham, awak kena tahu. Sekarang awak dah kena tahulah macam mana nak orang kata mempercepatkan cara calculation awak. So sekarang awak hanya perlu mencari FBC. So buatlah calculation. So sekarang awak nak ambil fy ke fx ke, ah, up to you lah. So kalau saya, saya nak ambil fy, cuba ambil fy is equal to 0. 17.5 tambah dengan fbc sin kostan. Fy sin lah kan? So sin, sin mana saya punya takuan tu tadi? Sin lah tentang hypotenuse. So tentang hypotenuse, sini dia punya teta. Tentang hipotenus adalah 3, ini berapa? 2 square tambah 3 square, square root, itu akan bawa maksud certainty. So tentang hipotenus 3 per dengan certainty. Ada lagi? Pada paksi Y, tak ada, is equal to 0. Hence your FBC is equal to negative 21. Ini bermaksud compression. Okey. Nampak negatif 20. Saya akan tulis sini dulu. Negatif 21 kilonewton bermaksud compression. Bermaksud arrow ini dah salah. Arrow itu sepatutnya ke dalam FBC. Okay. So kalau sini awak akan buat macam ni lah. FBC. So yang ini pun akan masuk. Akan masuk ke dalam. So sini akan jadi negatif 21 kilo newton compression. Boleh? Okay. Kalau awak tak yakin ataupun ada soalan yang yang suruh awak cari checking, awak nak checking kat mana? Awak checking pada join yang awak tak guna untuk cari dia punya internal forces tadi. So tadi awak guna join A dengan join C. So join B tak guna kan, kita tak sentuh pun join B kan. So sekarang awak boleh ambil join B itu untuk cari dia punya checking. Checking dalam macam mana nak cari? Checking lah. Awak lukis balik. Join B eh. Ada 15. Ke kanan 15, ada member turun ke sini berapa tadi? Okey, 4.2. Ini masuk ke dalam 21. Okey. So, awak buat total fx is equal to 0 ataupun tidak, ataupun awak nak ambil total fy is equal to 0 ke tidak? Kalau dia either one lah, saya kata either one. Salah satu ni mesti equal to 0 baru dia okey. Salah satu.
Okey, salah satu. Kalau kalau 0.2, 0.1, 0.5 pun boleh consider lagi. Kalau jauhnya 10, 1 lebih daripada 1, tu kena somewhere went wrong lah. Aku kena check balik lah. Jenuh nak check balik. Okay, ada apa-apa persoalan di sini? Yang terlolong tadi ada soalan dekat sini? Alright. Saya terlost condition lagi ke? Madam. Ya, saya. Macam mana nak tentukan dia tak sama dengan kosong ke sama? Saya tak faham. Okay. Ni saya nak lukis ni. Dah jauh timbangan macam ni kan? Okay lah, apa-apa kita ketepi sikit. Okay. Alright, so gambar rajah saya, saya ambil kat sini. Okay, boleh tak besar kan? Tak boleh. Okay. So kita nak checking dah sekarang. Kita nak checking sama ada ini point B, join B. Kita nak check sama ada total FY ataupun or total FX is equal to zero. Kenapa kita perlu memastikan dia berada dalam is equal to zero? Equilibrium. Okay, equilibrium. Kalau dia tak is equal to zero, dia macam mana? So, saya ambil dekat total FX lah senang cerita. Total FX is equal to zero, semua ke kanan akan jadi positif. Dia tulis balik tak? Saya ingat lah. Semua ke kanan adalah positif, total FX is equal to zero. So, ambil yang ada force pada X axis yang akan bertindak, yang akan resolve pada X axis. Seperti contoh, 15 kilometer ke kanan kan, positif lah. Yang ni 4.2 menghala ke sana jadi negatif 4.2. Sekarang awak tengok balik dalam lukisan awak. 4.2 ni kalau kita resolve kepada X, sudut dia kat sini kan? Ataupun sudut dia kat sini. Macam mana? Sudut dia kat sini ke kat sini? Ni point B. Sudut dia kat sini ke sudut dia kat sini? Yang alpha ke beta? Alpha. Alpha ke beta? Alpha. Kalau alpha sudut dia berapa? Awak nak ambil macam mana? Berapa sekarang sudut? Okey. Kalau sudut alpha, sudut sentangnya dia adalah yang sini. Kalau sudut beta, awak tak perlulah nak orang kata tengok sudut sentang. Awak akan ambil ini kan masuk kepada x axis. Okey, x axis C. Sin akan ambil tentang hipotenus. Tentang hipotenus 4/5. Sama juga kalau awak ambil sudut ni. Sudut ni akan jadi cos sebelah hipotenus. Sebelah hipotenus. Saya rasa confused lagi ni. Sudut-sudut ni. Kita pilih apa lah. Betul. Alpha ataupun beta. Tapi nak memudahkan cerita. Kalau tu kita tengok sajalah. Sudut beta tentang hipotenus. So 4/5. So ini adalah 4/5. Okay. X-axis. Yang 15 ni tak payah ambil lah. Kita kena lukis tapi tak payah ambil. Sebab kita nak tengok pada X-axis. Yang ni negatif 21 kepada paksi Y. X. Negatif 21. Sin cos tan saya ambil 2/13. Tentang hipotenus. So, kalau saya kira, kalau saya masuk dalam calculation, tekan calculator awak tu, benda ni akan is equal to zero. Okey lah. Unless kalau awak ambil benda ni is equal to 1.7. Wrong. Mana yang salah? Sama ada awak mungkin salah dekat sudut ataupun mungkin awak betul-betul salah dekat dia punya internal forces. Siapa yang tanya tadi boleh
Boleh. Okey. Ada soalan lain? Madam? Ya, saya. Punca kuasa 13 tu dapat di mana? Punca kuasa 13 ini. Ha. Bila saya, oh saya kena zoom lagi. Bila kita ambil kat point D kan, ini saya katakan, saya tak tahu lah mungkin awak confuse lagi kot dengan sudut ni. Okay. Saya ambil sudut sini. Bila sudut sini, ini force dia -21. Kan? Saya nak transform, saya nak pindahkan -21 ni kepada paksi X. Okay, kepada paksi X. So sudut saya kat sini tau. Kalau biasa awak ambil sudut kat sini kan, awak akan ambil cos. Tapi kalau kat sini saya akan ambil sin. Sin tentang hipotenus. So tentang hipotenus. Segitiga yang ni, yang sebelah kanan ni. So set 13 itu adalah 3 square tambah dengan 2 square. Saya tak ambil dalam decimal places lah. Boleh? Boleh dah. Okay, alright. So, begitulah jalan ceritanya. Barulah awak boleh tarik nafas lega, confident bahawasanya semua calculation awak betul. Okay? Method of join. Faham kan? Ada apa-apa soalan? Tengoklah macam mana dia punya calculation, kulu-kili. Itu sayalah sebab saya terpaksa tulis kat sini. Kalau awak tulislah dengan selawa-lawanya. Okay, lepas tu ambil calculation, method dekat mana, join dekat mana, adakan calculation dia, lepas tu join dekat mana, ada calculation dia. Okay, baik. Itu barulah satu, orang kata satu apa? Satu trust, satu single trust kan? Kita ambil another example. Pukul berapa dah eh? Tiga lah. Okay. Pages. Satu lagi example di mana dia kompleks sikit kot bagi awak. Tapi senang saja, just follow saja apa yang diajar tadi. Sebab tu saya, kalau saya tengok dekat awak punya lecture plan, tak cukup masa berapa minggu yang diperuntukkan tu. Kalau saya, saya nak lebih lah. Dah nak online macam ni kan, tiba-tiba connected macam tu lah pula, connection macam tu. Sakit pula tu kita. Okay, ini roller. Okay, so ada external force? Ada. Di sini sebanyak 3000 Newton. Is it? Ya. Yeah. Okay, apa lagi nak beritahu dekat sini? Jarak. Dua meter. Tinggi ini adalah dua meter. Okay, so point dia adalah A, B, C, D. A, B, C, and D. Okay, first thing first, decide whether this is SD, SI or unstable. Okay, get it? Kemudian cari reaction support. Total kalau teruslah saya beritahu ini memang statically determinate. So kita akan cari menggunakan total force is equal to zero, total moment is equal to zero. Okay, tadi sini. Okay. Sampai tahap tu, awak dah boleh proceed di mana awak akan cari join by join. Senyap semua. Okay. Reaction support saya tak tunjuk lah eh. Awak cari tau. Cari sendiri. Untuk bab-bab reaction support ni sepatutnya MOM lah. Awak dah cover dekat MOM kan. So dekat sini RAX is equal to 6000. Bukan. R, B, X is equal to 6000 jugalah.
Kemudian yang naik atas akan jadi RBY is equal to 3000 meter. Meter, jangan lupa unit. Okay. So sekarang tak apalah, awak boleh skip lah kot awak punya reaction support tu. Kalau ada yang buat calculation lah reaction support, skip dulu sebab kita nak fokus kepada method of join. Okay, so nanti bila dah habis kelas, continue lah cari awak punya reaction support. Beres? Boleh eh? Boleh madam. Boleh. Okay. So sekarang, macam yang tadi saya cakap, join by join. Tapi tips yang kedua, di mana, macam mana awak nak decide join mana yang nak ambil supaya kita dapat, terus dapat jawapan. Instead of cari macam tadi lah, oh kena buat total fx dulu, lepas tu baru total fy, baru kita dapat apa jawapan untuk kita plug itu. Dia nak senang, kita kena tengok lah mana plan saya. Okay. Dekat join A, join eh. Join A, B, C and D. Ada berapa unknown yang kita nak kena cari di setiap join? Kalau join A, 1, 2, 3. Join B, 2. Join C, 1, 2, 3. Join D, 1, 2, 2. Kita pilih yang less unknown. So sama ada awak bermula di join B ataupun di join D. Ya, nak lawa kan? Join A, B, C, D lah. Tak, kita nak cepat sekarang. So, join yang less unknown. Dua unknown. Mana unknown? Member AB, member AC, member AD, tiga unknown. BA, BC, dua unknown. Okay, boleh eh? Okay. So awak boleh proceed lah sama ada nak awak nak ambil dekat point B atau point D dulu. Kalau saya suka dekat point B sebab saya tak nampak dia punya angle-angle kan. Terus je kita akan dapat kat situ pun boleh terus awak tulis. Merah lah pula. Kalau ke kalau ke kiri 6,000, ke kanan kena 6,000 lah. So dapat 6,000 kat situ. Compression, tension, compression ke tensile? Okay, so ke atas 3,000, ke bawah, so dah semestinya 3,000 juga. Alamak, masa macam mana 3,000 kat sini eh? 3,000 tensile juga. Circle. So sekarang awak boleh ambil sama ada point A atau point D. Sebab apa dah boleh point A? Sebab point A dah ada dua unknown. Satu dah dapat kan, boleh sama ada point A atau point D. So sekarang katakanlah saya nak ambil kat point D ni, macam dalam method of inspection dah ni kalau saya buat ni. Okay. Join D. Lukis balik apa yang ada pada join itu. F DA, F, DC. Daripada mana awak start ke mana? Itu yang patut awak tulis dulu. Okay, point F, DA, bukan point F, AD. Kalau point F, AD bermaksud awak ambil point dekat A, AD. Okay, apa lagi? Ini point D. So, buatlah construct. Okay, so sekarang ini yang saya masukkan. Awak nak tulis equation total FY dulu ke total FX dulu? Kalau awak ambil total fx dulu, ada dua unknown, tak soft. So kalau awak ambil total fy dulu, awak hanya ada fdc. So kita proceed kepada total fy is equal to 0. Okay, so total fy is equal to 0, fdc ni kalau kita pindah kepada y axis, dia akan jadi positif. So positif fdc sin constant. Saya ambil sudut dekat sini eh. Sudut dekat sini tentang hipotenus. So tentang hipotenus. Cos. Sudut dekat sini nak pindah kepada situ, dia akan jadi sin ke cos.
vaksin ke skos? Ha? Tips dia, bila awak tekan click on, awak jangan terus cakap sebab dia ambil masa untuk menyampaikan suara awak tu. Cause ke scene kalau kita nak transformkan cause itu kepada why exist? Scene. So scene tentang hipotenuse tentang, hipotenuse tentang dia dua, hipotenuse dia berapa eh? Set berapa? Dua kuasa dua, tambah dua kuasa dua, 8. Okay, so tolak dengan 3,000 is equal to 0. Hence, FTC is equal to. Empat dua, 6. Awak kena turut tekan kalkulator ni sekarang. Jangan harapkan jawapan saya sebab nanti kalau ada apa-apa, madam macam mana tu boleh dapat info, saya dapat lain. Itu menunjukkan awak hanya menyalin pada masa sekarang. Dan yalah bagus lah orang kata chat kemudian hari, cuma kalau boleh sekalikan lah. Okay, saya boleh tahu oh ini sebetulnya salah. Macam pengalaman saya dulu-dulu lah, saya ajar dia hanya menyalin. Kemudian bila dah habis kelas waktu malam, yalah you all belajar waktu malam kan. Baru nak beritahu madam, ini masa dulu saya miss. Miss, ini jawapan salah. Okeylah macam tu lah, betul lah jawapan awak tu, terima kasih. Tapi saya tak sempatlah nak menukarnya dalam nota saya. Dah saya akan bawa ke esok hari, tahun depan kalau saya ajar. Jadi macam tak syok lah. Okay, kalau boleh membantu jugalah saya untuk membetulkan jawapan-jawapan yang kemungkinan salah di sini. Boleh eh? Yang ni dapat eh? 42.6? Dapat. Okay, alright. So, bila awak dah dapat FTC, awak boleh proceed lah untuk cari FDA tu tadi. Kat sini awak nak terus tulis pun tidak mengapa. Positif eh? Positif bermaksud dia ke sana dan ke sini. 42.6. Tensile. Okay. So, FDA. Total Fx is equal to 0. FDA negative FDA. So tolak juga dengan 42.6 cos. Sebelah hipotenuse, sebelah hipotenuse sama juga lah 2 per dengan set 8. Kemudian ada lagi? Tak ada dah. Is equal to 0. Tension FDA is equal to, ini macam ni nampak ni. Negatif rasa ni. Okay. 3,000 meter. So compression. So bila compression, awak boleh tulis lah. Maksud saya lukis. Dekat sini compression, arrow dia sebenarnya ke sana. So, tuang sangga macam tu. 3,000 compression. Dan begitulah seterusnya untuk awak cari satu je lagi, iaitu pada point A ataupun point C. Mana-mana je ke? Mana-mana saja. Sebab sekarang mesti kata awaklah awak nak ambil dekat point A ataupun point C, memandangkan setiap satu point joint ini ada satu unknown saja. So saya beritahu terus mengenai jawapan. AC itu adalah 42.6 compression. 42.6 compression. Kalau awak ambil untuk point, untuk calculation di point A, jadikan point C sebagai checking point. Dan kalau awak ambil point C, jadikan A sebagai checking point. Ada masalah di sini tak? Faham ke tak faham? Faham. Alright. So, waktu sekarang adalah pukul 3.20. Saya rasa saya tak sempat dah nak tunjuk kepada method of section.
saya akan bagi satu example di mana kita akan bincang. You all kan tak ada, apa kata tak ada tutorial kan. So saya tak tahu nak curi masa kat mana. You all pun tak boleh masuk lagi lab sampai minggu ketiga. Patutnya waktu orang kata lab tu saya buat tutorial lah, ya tak? Hari Khamis sekolah 8 pagi. Cuma bila saya hari Khamis tu saya dah tak masuk ofis. Sekarang saya dah duduk dekat Pahit Raja kan. Jadi saya akan masuk pada hari Isnin dan juga hari Ahad sahaja. Ahad dengan Isnin sajalah. Esok you all free ke tak free? Pagi. Ada kelas ke? Ideologi. Oh, ideologi ya. Sampai pukul berapa daripada pukul berapa? 10 pagi, 11 pagi. Pagi tu sebelum pukul 11, 10? Ah, tak ada. 8 sampai 10 bebas. Boleh ke kalau saya minta? Tak terluar pula eh. Boleh ke kalau saya minta kelas kita pukul 8.30 sampai pukul 10, tak sampai pukul 10 mungkin esok? Saya boleh. Saya pula yang rasa macam esok saya ada benda pukul 10, esok saya boleh tak ada kelas ni. Okey lah, tak apa. Saya tahu awak punya schedule itu free 8 sampai 10 sebelum ideologi. Saya pun memang free pagi. Andai kata tiba-tiba saya akan buat kelas, saya akan beritahu lah a day before lah. So untuk esok tak ada, tak ada. Untuk esok tak ada eh. Sebab esok saya ada bengkel pukul 10, so saya takut saya tak sempat lah nak mengajar lagi, nak sediakan benda bengkel tu lagi. Okay, tapi tak apa. Untuk yang ini, so untuk analisis struktur lah generally speaking eh. Awak jangan berharap kepada saya punya tutorial, awak jangan berharap pada saya punya kelas semata-mata. Okay, awak ni macam saya cakap awal-awal kan, subjek ni agak heavy kepada awak sebab awak ada projek, awak ada assignment, awak ada lab. Jadi kalau awak hanya bergantung harap kepada saya semua tu memang agak payah sikit lah. Okay, so saya harapkan bila saya bagi example macam ni, awak akan, kenapa saya lukis besar situ? Makan space parah weh. Awak akan buatlah sendiri. Bila tak tahu, awak akan menanya, itu yang paling bagus lah. Bila bertanya pula, diharapkan awak berserta dengan skema jawapan awak. Okey, dan juga soalan. Tak terpasal-pasal, ada yang soalan tadi? Tadi yang mana eh? Saya pun dah lupa dia. Okay. Sabar, jangan lupa dulu. Saya nak padam yang dulu. Saya nak padam yang ini. Okey, dah boleh lukis lah. So sini adalah pin, ini adalah roller. Dia sama line je tau yang benda ni. Kamu nampak jenis senyap lah, biasalah saya lukis sama line. Kemudian apa dia tunjuk? Okay, sini ada external force 80 kilonewton, 50 kilonewton. Okay, 1 meter. 1 meter. Tinggi dia pula adalah 0.75 meter. Mana point dia? Ini adalah point B. C, D, D, E, N, F. E, juga F. Okay, so macam yang kita example, dua example tadi, awak akan cari reaction support dan awak akan cari dia punya internal forces menggunakan method of joint. Soalan yang sama, ini soalan yang sama saya akan guna untuk method of section, tapi itu kemudian hari lah, mungkin nanti minggu depan lah kot. Kalau minggu depan kan saya terpaksa bagi lagi satu example kepada awak.
Okay, itu satu example. Tolong buat. Siapa yang kedua adalah lebih kompleks sikit dia punya trust. Tapi tak apa, practice ni perfect kan? Tak naklah pakai hero-hero tu. Nampak kerja saya. Satu line je eh. Tapi saya sayang dia kata minta maaf lah. Ah, gitu. Sini ada nama Kingspoon. Sini ada kemudian, ui ya Allah, banyaknya external force dia. Sini 30 kiloliter, sini 50 kiloliter, sini adalah 30 kiloliter. A, B, C, D, E, F, G, H. E, F, G, H. Okay, setiap sela tu 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 meter at 4. Sini akan jadi berapa tinggi dia? 4 meter. Okay, soalan pertama dan soalan yang kedua. A and B. Okay, soalan pertama jelas eh. Truss macam ini, dia ada pin support dekat A, roller support dekat D. Tinggi dia adalah 0.25, 1 meter setiap sela dekat AE, EF dengan FD. Ada external force satu sahaja di mana dekat point C 80 kilometer, sorry ada dua, 80 kilometer dan juga 50 kilometer dekat point F. So cari dia punya reaction support dan juga cari dia punya internal forces menggunakan method of joint. Satu lagi yang lebih kompleks. Satu lagi yang lebih kompleks, awak ada berapa member ni tadi ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 member. Tinggi 4 meter. Kemudian setiap sela ni yang ada 4 ni adalah 5 meter. 5 meter, 5 meter, 5 meter, 5 meter. Okay, so external force dia pula 30 dekat H, 50 dekat G, 30 dekat F. Sama soalan macam yang soalan A. Find the reaction support and also find the internal forces. Practice make perfect, awak boleh buat. Okay, kalau awak faham apa yang saya ajar tadi lah. Okay, sekakat ni boleh eh. Dah salin? Dah. Dah. Sebab saya nak proceed kepada penerangan projek awak ni. Boleh saya ubah slide? Okey, yang ni nanti saya akan bagi. Yang ini, yelah, hide dulu lah eh. Okey, ini akan saya upload dalam portal. Macam yang saya beritahu dalam lecture plan awak kan, minggu pertama adalah project briefing. Okey, saya dah brief dah sikit lah. Okay, tapi sekarang project stage yang kedua adalah determine the right specification of design. Ada lab, ada project. So sekarang untuk report tu nanti, kalau bukan kalau boleh, saya nak awak adakan laporan. Report tu memanglah laporan. Laporan berkenaan meeting awak bersama group member. Okay, last week hari Ahad kita buat apa? Awak boleh dah start macam FYP kan, ada dah ada penerangan kan, FYP awak, FYP 1. Minggu ni buat apa, minggu ni buat apa, minggu tu buat apa. Dan sekiranya tak ada meeting dengan supervisor sekalipun, awak sendiri buat apa? Awak masuk ke dalam report tu. Macam tu juga saya nak awak buat. Okey, berapa bulan dah, berapa bulan dah minggu lepas? Ya Allah, selunya dah tak. Okey. 10 hari bulan, awak boleh beritahu open, bukan open, maksudnya assign group member in Otter system, in Otter platform. Kemudian mungkin awak ada discussion, mungkin lah eh. Mungkin ada discussion pada 12 hari bulan. Tulis dalam tu. Buat simple saja.
12 hari bulan ada discussion apa. Okey, ada gambar, masukkan gambar. So minggu kedua adalah sepatutnya awak decide design. Design apa yang awak nak guna. Kalau kita tengok tadi kan banyak design. Awak nak guna design how ni ke, awak nak guna pride ke, warrant ke, ataupun awak ada design lain. Orang kata design yang kata ada idea macam mana design tu. Tapi berpandukan apa design-design awak ni? Stability lah. Okay. Dia boleh jadi statically indeterminate ataupun statically determinate. Okay. Tapi dia janganlah jadi unstable. Dan namanya unstable kan. So benda-benda ni awak boleh ambil sebagai guideline ataupun awak boleh cari melalui internet. Kalau dulu saya pergi kat UTM dengan Puan Suhaila awak, dia ada bridge competition tau. Bridge competition tu daripada overseas pun ada masuk. Dia adaptasi daripada butterfly, dia adaptasi daripada gasing. Saya pun tak tahu macam mana, dia punya idea kan, itulah dia. Awak luahkan idea awak untuk jadikan bridge tu. Okay. Sebetulnya arkitek dia akan designkan semua benda, bangunan-bangunan awak akan bekerja dengan arkitek untuk design rumah lah, untuk design shopping mall. Tapi bridge is the only structure yang orang kata boleh datang hanya daripada engineer. Sebab awak je yang tahu mana dia punya kekuatan. Okey, mana dia, awak dah belajar trust kan? Awak yang tahu. Arkitek dia design je, okey sini nampak lawa lah, dia dapat ilham daripada bunga lah, okey. Tapi awak memang bergantung kepada stability dan juga dia punya kekuatan lah. Okey, so adakan brainstorming dengan awak punya group member minggu ni sepatutnya dah settle, bukan dah settle lah, maksudnya dah ada design. Setiap orang mesti ada design. Kalau group member ada empat design lah. Yang mana satu nak guna pakai, awak kena analisis setiap orang ni. Saya tak tahu nama, saya tak ingat nama lagi, minta maaf banyak-banyak. A, B, C and D, empat orang eh. A come out dengan design dia, B, C and D sama-sama. Design tu, awak masuk analisis guna step goal tu. Itu yang saya harapkan awak dah ada step goal dalam laptop. Nabil dah share kan. Saya ingatkan Nabil nak buat video, short video jugalah macam tunjuk, okey klik kat sini. Rupanya dia just masukkan apa arahan-arahan itu. Tapi tak apa, sama je. Terima kasih juga Nabil. So macam itulah awak akan design dan juga design, maksud saya design analysis lah. Awak punya bridge tu. Tengok daripada dia punya ke apa, step pun boleh buat 3D kan. Awak akan tengok dia goyang ke mana. Member B, ya aku punya lagi stable lah daripada kau. Kau punya macam tu yang hayang tak stable je, kita guna yang B. Antara B dengan C, mana lagi stable? Aku compare. Okay, awak nak ni design awak dipilih. Okay, so defend your, awak kata design with your other member. Okay, situ faham eh? So minggu inilah sepatutnya itu berlaku. So hari ni hari Ahad kan? So awak ada 4 hari lagi kan? So boleh. So bila nanti bila awak dah ada design, baru awak akan buat construction. Construction ni menggunakan sate stick. Batang sate. Dengan glue dan juga sewing, benang. Okay, ini awak baca sendiri lah dimension. Ini saya cakap ada dimension dia tak lebih daripada 1000 mm, 80, 100, semua ni awak kena baca sendirilah. Awak boleh baca dulu, apa yang awak tak faham nanti awak beritahu saya. Okay. Video presentation ni macam yang saya cakap awal-awal, saya cakap dengan you all kan. Saya mungkin tak ambil video presentation lah, saya akan buat live presentation ikut group. Okay, due date ada kat sini tapi exact due date tu nanti saya akan beritahu kemudian. Bridge awak mesti boleh orang kata apa, berdiri dengan sendirinya dan make sure tak ada apa-apa di bawah ni. Ni kan? Jangan ada apa-apa di bawah ni. Sebab ada member under group dulu, design dia macam ni. Bila ni kan, bila dia nak lukis dah tak boleh lah.
tak boleh lah. Kita nak tengoklah dia punya trust tu. Dia mesti berada di atas gitu. Tapi yang kat sini tak semestinya gambar segitiga macam ni. Okay, mungkin awak akan ada tambah lagi. Saya stress betul lah kalau melukis kat sini. Okay, so pandai-pandai design. Okay, so itu berkenaan dengan instruction class bridge project awak. Untuk makmal pula. Untuk makmal minggu ketiga baru boleh masuk kan. So saya tak siapkan lagi lah awak punya taklimat dan juga apa kata lab sheet tu. Ha, nanti bila nak masuk nanti insyaAllah saya bagi seminggu sebelum lah. Minggu tiga minggu depan lah kan. Nanti saya bagi. Okay. Ada apa-apa soalan setakat ni? Okay, untuk attendance saya nak try awak boleh tak scan melalui PCIS terus? Sekejap eh. Analisis struktur hari ini 17 hari bulan. Okay, QR code. Saya nak kena present lagi lah. Entire screen. Share. Okay. Boleh scan tak? Boleh. Okay, right. So, itu saja untuk kelas kita hari ini. So, mungkin saya rasa risau juga ni sebab hanya ceramah, bukan ceramah lah, lecture 2 jam tu kan. Sebab chapter 2 ni, orang kata awak nak kena belajar 3 method tu. Ya. Makan masa. Inspection lah juga. Relax, relax, relax. Okay, kita jumpa minggu depan. Apa semua dah isi? Semua dah? Okay, ada lagi. So, itu sahaja kelas kita hari ini. Apa-apa roja, tolong buat exercise yang saya bagi. So, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih, madam. Thank you, madam. Yang software yang madam suruh download tu, bila madam nak guna? Sebab laptop saya in surface space. So, saya kena beli pen drive dulu nak transfer dokumen-dokumen dalam laptop. Saya takkan ajar. Awak akan belajar melalui link yang saya bagi tu. Yang melalui YouTube Cik Kimi kan. So, itu bergantung kepada awak punya discussion dengan group member lah. Bila group member awak nak tengok laporan step pro tu. Sebab saya pun insufficient, sebab saya tak boleh nak install benda tu, besar sangat kan. Jadi saya nak install pun, alah, ini pun dah orang kata apa, semput-semput kan. Kalau saya pernah install, memang menyakitkan hatilah saya nak guna laptop ni. Nak buka Word pun jadi payah. Jadi saya mohon maaf kat sini, memang saya tak akan ajar directly. Okay. Tapi kalau ada apa-apa soalan nanti, boleh lah saya cuba membantu awak menggunakan laptop awak lah nanti. Boleh? Okay, jom. Okay. So, sekian. Terima kasih. Oh, madam. Ya. Untuk projek tu kan, yang buat jembatan tu, bahan-bahan semua tu madam sendiri ke? Bukan. You all sedia sendiri. Oh, sendiri. Itulah. Ada, memang ada isu kata, takkan student nak keluarkan daripada poket sendiri kan? Itulah dia. Lepas tu macam design tu madam, dari segi panjang dia, bilangan lidi tu, dia tak kisah kan dia? Tak kisah, cuma kat situ dia akan ada tinggi, ada berat. Kan dalam report, dalam apa guideline tu ada berat. So janganlah lebih-lebih berat dia tu. Oh, okey. Okey.
Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum.